lucu kok. Nah, dia yang nak jaga tu tuan-tuan, pelolak dia nak jaga dia mudah saja. Buek dia atas lantai. Kalau lantai tu simen, pengalih. Kalau lantai tu papan, mak kayu lama kan. Ada tuan-tuan dulu mak kayu lama, atas tayah leh. Boleh tahu buek atas lantai papan tu. Kemudian dia punya kuatnya pagi yang paling elok. Lepas subuh ataupun sebelum subuh. Kedua, untuk yang pertama ni, mula-mula ni boleh buat 3 kali. Berturut-turut 3 hari. Maksudnya 3 pagi lah. Lepas tu, dia punya alignment ni, dia panggil alignment ni. Yang meluruskan tulang belakang. Lepas tu, kena buat silang 2 minggu-2 minggu lah. Sebab tu saya ajar mana-mana saya mengajar tu. 1 hari bulan, 15 hari bulan. 1 hari bulan, 15 hari bulan. Senang ingat. Jadi hari ni, 1 hari bulan. Masjid ni hari yang ketiga lah saya buat ni sebab dia mula-mula sendiri. Besok 15 hari bulan. Cukup lah. Lepas tu buat balik 1 hari bulan, 15 hari bulan. Sebab ada orang tanya saya kenapa tak boleh buat hari-hari. Lama ada lagi yang tayar lemon, tayar keto, kek kodai tu hari-hari tu. Menggaung Cina tu nanti. Ayah semalam pun sudah hantar lah. Jadi kita alignment badan kita 5 boleh atau 2 minggu sekali lah. Jadi mudah saja duduk di lantai. Minta orang rumah bantu. Kalau badan kita borek, kalau badan ringan boleh buat sendiri. Kalau borek jangan. Takut nanti kita tak boleh kawal. Lagi bertambah sakit. Jadi buka jam, buka cincin. Jangan ada semua tu di tangan kita. Sebab nanti dia akan ganggu lah. Pertama senang ingat, tangan kanan pegang pergolangan tangan kiri. Pegang tu maksud pegang kemas. Jangan terlonggar pun. Biasa orang dia pegang macam ni aje lah. Bila dia baring tu, dia longgar. Pegang kemas, kemas. Bukan pegang tu sokwek-kwek tak. Kemas saja. Kemudian dia punya, orang putih sebut knuckle kan. Kita panggil buku limau lah. Kan? Betul-betul letak dia di pinggang tu. Pinggang. Mana duduk pinggang? Atas tulang punggung kita tu. Antara tulang dua tulang punggung tu pinggang lah tu. Ya? Kalau atas lagi dah tinggi dia tu. Dia antara tulang punggung. Kemudian, baring perlahan. Ingat ya, tangan kanan pegang pergelangan tangan kiri. Macam tu baring. Tu yang perlu orang rumah ni. Orang rumah kita sanggup gitu. Ya, baring. Okay. Kalau sakit, kita cakap kita orang rumah, sakit-sakit. Bangun balik. Contohlah sakit, bangun balik. Biar orang rumah kita bangun. Contoh. Jangan, sebab tu yang elok orang rumah tu sanggup daripada belakang ya. Supaya dia boleh berkuat. Kalau daripada utopi itu sebenarnya dia tak boleh bagi dia. Kalau sakit, bagi tahu sakit dia, rumah kita tolak kita ke depan ni. Kalau dia tak okey, tahu je. Mula-mula lagi pertama masjid ni meringai ni. Meringai sakit. Aduh bang, aduh dia kata. Kalau dia kata tak boleh, tak boleh, dia ada kemas. Dia betulkan, kita sanggup dia. Sampai dia bagi. Okey, dia kata. Memang mana ngajur lah dia. Baring tu masuk sehingga bahu kita ni rehat lah di lantai. Jangan tercongkit pun. Korang tu jangan tercongkit. Lepas tu rehat betul-betul. Palu kita ni tak mendongak. Palu kita ni pun jangan mendongak. Rehat lah. Mudah ingat. Tangan kanan pegang tangan kiri. Maka kaki kanan di atas. Dia mudah sepe dia. Kaki kanan letak di atas ibu jari. Pekan. Tu dia. Dia punya formula mudah. Tumit kaki kanan tu tekan di ibu jari kiri. Ya. Yang ini tuan-tuan saja yang tahu. Orang lain tengah bantu. Kocah ibu jari kanan tu di lantai sebelah kiri. Dia mesti berlawanan. Dia faham ya? Kalau kanan di atas, dia mesti pergi sebelah kiri. Okay. Dia sendiri buat. Jangan tahan nafas. Yeah. Kalau setakat tu, setakat tu. Tahan. Kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Sekejap balik. Tu baru satu ulangan. Untuk set yang pertama. Okey. Memang dia. Sampai setakat boleh. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Dua kali ulangan untuk set yang pertama. Dia tiga set kan? Kali tiga kali.
Keliru macam ni buat dua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, dia sini legai kan. Kita letak di kanan. Bengkokkan lutut. Dia angkat. Tengok dia angkat pinggang dia. Legaikan tangan tu. Legaikan tangan, letak sebelah. Okey, lurutkan balik. Kaki-kaki dulu. Okey, lurus. Mengereng. Mengereng ke sebelah kanan. Nak kita bangun dia daripada baring, mesti dari kanan. Tuan-tuan tidur di rumah ke, tuan-tuan tidur. Lepas tu, gunakan kekuatan tangan-tangan, bangun. Kita mesti bangun tidur ni, mesti dari rusuk kanan kita. Ya Rasulullah pun suruh kita tidur mengereng. Jadi kalau kita bangun, dia mesti macam ni. Kita bangun tu, kita mesti dari sini. Mesti tidak ada gangguan pada pinggang kita. Kita bangun mesti musuk. Dah betul-betul musuk, lepas tu berselur. Lepas tu, itu baru untuk sebelah kanan. Untuk sebelah kiri. Pegang, kemas. Kalau dia boleh buat sendiri, dah boleh buat sendiri. Tengok cara dia buat. Gunakan tangan ni menampung dulu berat. Dia boleh buat sendiri, dia buat. Tolong sibuk ke dapur. Kalau rumah, bang tengah goreng ikan ni, bang goreng ikan kata, sendirilah buat. Tapi tampung dengan tangan kita. Lepas dia adjust. Lepas tu. Mado lah tiga ni. Dah tua-tua ni kan nak manjur ke dalam payah. Capek dah. Sini kira. Tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naik 10. Dia tengok lah. Naik berapa lama cikgu? Dah naik berapa lama tak tunggu? Lihat keadaan lah. Dah togak tu dah lah. Lepas tu bagi. 1, 2, 3, 4, 5. Kalau mengengap tu relax lah dulu. 8, 9, 10. Dia dah tegak macam tu, okey lah tu. Melepas balik. Kalau moden tu dia kira 8 tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Naik. Okay. Okay, kan? Jadi tu berapa kali rehat? Legaikan tangan tu. Bangun tetap daripada usuk sebelah kanan. Mengereng. Tapi kalau rumah lah kiri, pasti lah kiri. Naik daripada usuk sebelah kanan. Kalau rumah lah kiri. Itu baru set yang pertama, 3 kali ulangan setiap kaki. Lepas tu ulanglah set yang kedua dan set yang ketiga. Tak hitam tu lah.